Untuk sesiapa yang cakap kerja kereta terpakai yang sangat untung punya, korang datang sini buat je. Okay guys, hari ini MrHong nak tunjuk korang bila sebiji kereta masuk, macam mana proses kita cuci kereta sampai kereta ini cantik-cantik serupa awet yang cantik macam tu. Jom ikut MrHong tengok. Young Frenchie, 808. Okay guys, ini adalah cara proses kereta bila kereta masuk sampai kereta sudah cat siap dan bersihkan. Proses ini kena angkat 3 hingga 4 hari. Untuk sesiapa yang cakap kerja kereta terpakai yang sangat untung punya, korang datang sini buat je. Saya nak cakap, semua kerja tak senang. Kita angkat, kita yang kena untung punya sahaja. Kita jumpa dalam next video. See you guys.